Felda Tai Anda di Gurai Johor berpotensi muncul sebagai hub peternakan kelulut tidak lama lagi berdasarkan populasi penduduk yang ramai di kawasan tersebut. Pengurusi dan kuasa Hak Ehwal Agama Islam, Pertanian dan Pembangunan Luar Bandar Negeri, Tosrin Jarvanti berkata, sebagai permulaan, seramai 25 peserta akan dihantar mengikuti kursus peternakan kelulut di Air Hitam. Beliau yang juga Adun Bukit Permai yakin populasi kira-kira 5,000 penduduk di Felda Tai Anda mampu merealisasikan hasratnya menjadikan kawasan itu hub peternakan kelulut dalam negeri. Usaha tersebut merupakan hasil kerjasama Jabatan Pertanian bersama Institut Kemajuan dan Penyidikan Pertanian Malaysia. Beliau berkata demikian di Dewan Raya Felda Tai Anda Kulai Johor. Dalam pada itu, Tosrin turut memaklumkan terdapat peningkatan terhadap permintaan penanaman durian di negeri ini. Menurutnya, kerajaan akan mempertimbangkan untuk menggunakan tanah tebian milik agensi kerajaan bagi kegunaan penanaman durian di bawah projek Revolusi Hijau 2019.